Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Jadi cikgu harap awak sudah bersedia untuk kita sambung pembelajaran kita. Masih lagi menggunakan buku modul aktiviti mesra digital. Kali ini muka surat 129. Okey, berkenaan dengan ayat susunan biasa dan ayat susunan songsang. Okey, jadi sebelum kita masuk ke latihan tersebut, cikgu terangkan serba sedikit apa itu ayat susunan biasa dan apa itu ayat susunan songsang. Okay, kita tengok ayat susunan biasa terlebih dahulu. Ialah ayat yang subjeknya di hadapan dan predikatnya di belakang. Okey, subjek di depan. Subjek ni sama ada manusia ke ataupun benda. Okey, jadi subjek di sini sensor pergerakan ini. Predikat ni macam cerita lah. Okey, menjimatkan elektrik. Maksudnya sensor pergerakan ni menjimatkan elektrik. Okey, jadi kita tengok contoh lain ayat susunan biasa. Budak itu. Okey, budak itu ialah subjek. Okey, pandai ialah predikatnya, ceritanya. Budak itu pandai. Okey, yang kedua. Okey, subjek Cikgu Iqmal. Okey, apa predikatnya? Guru Bahasa Melayu. Cikgu Iqmal ni guru Bahasa Melayu. Okey, subjek yang ketiga, rumah itu. Okey, apa predikatnya? Warna biru. Okey, jadi ini susunan biasa. Susunan biasa, subjek berada di depan, predikat berada di belakang. Okey, kita tengok ayat susunan songsang pula. Okey, ayat susunan songsang ialah ayat yang predikatnya di hadapan dan subjeknya di belakang. Ni terbalik. Predikat duduk kat depan, subjek duduk kat belakang. Okey, jadi predikat tadi menjimatkan elektrik, sensor pergerakan ini. Maknanya sensor pergerakan dia dah alih ke belakang. Okay, kita tengok contoh lain. Okey, pandai budak itu. Okey, ini predikat. Ini subjek. Budak itu subjek. Okey. Lepas tu yang kedua, guru bahasa Melayu Cikgu Iqmal. Jadi ini subjek. Guru bahasa Melayu, subjek pula, salah. Pandai tadi, okey, cikgu ulang balik supaya awak tak keliru. Okey, pandai predikat, budak itu subjek. Okey. Lepas tu, okey, cikgu tandalah, senang eh. Pandai subjek. Pandai subjek pula. Pandai ialah predikat. P. Okey, budak itu subjek. Okey. Lepas tu, guru bahasa Melayu predikat. Cikgu Iqmal subjek. Okey. Warna biru predikat. Rumah itu subjek. Okey. Baik. Jadi, kalau songsang, maksudnya predikat dekat depan, subjek di belakang. Kalau biasa, subjek dekat depan. Okey. Okey, kita tengok latihan. Ini latihan yang cikgu kata tadi dalam muka surat 129. Sekejap ya, cikgu minum air sekejap. Okey. Dalam muka surat 129 ni, bina ayat susunan biasa dan ayat susunan songsang berdasarkan gambar dan ayat yang diberikan. Okey, jadi dia bagi ayat susunan biasa, dia bagi ayat susunan songsang. Jadi awak kena songsangkan dia lah. Okey, kita tengok satu-satulah. Okey, Nabila belajar di sekolah kebangsaan Sri Intan. Okey, dia songsangkan, jadi di sekolah kebangsaan Sri Intan, Nabila belajar. Okey, jadi dia songsangkan. Yang depan pergi belakang, yang belakang pergi depan. Okey, kita tengok yang kedua pula. Okey, antara ni, pihak sekolah itu menyediakan pelbagai kemudahan pembelajaran untuk murid-murid. Okey, jadi dia songsangkan, menyediakan pelbagai kemudahan pembelajaran untuk murid-murid pihak sekolah itu. Okey, okay, jadi sekarang kita tengok yang ini pula. Antara kemudahan itu termasuklah peti sejuk lama yang mengandungi pelbagai bahan bacaan. Jadi, kita terbalikkan. Termasuklah peti sejuk lama yang mengandungi pelbagai bahan bacaan antara kemudahan itu. Ha, kan? Betul tak? Okey. Okey, jadi termasuklah
termasuklah peti, sejuk, lama. Termasuklah peti sejuk lama yang mengandungi pelbagai bahan bacaan yang mengandungi pelbagai bahan bacaan, termasuklah peti sejuk lama yang mengandungi pelbagai bacaan. Antara kemudahan itu, kemudahan itu. Okey. Lepas tu yang terakhir pula, murid boleh mengambil buku dan membaca ni di bangku yang telah disediakan. Nah, jadi kita ambil yang belakang dululah. Di bangku yang telah disediakan, murid boleh mengambil buku dan membacanya. Kita terbalikkan dia. Okey. Di bangku yang telah disediakan, murid boleh mengambil buku dan membacanya. Okey, jadi kita dah songsangkan kedua-duanya. Okey, kita teruskan pula yang sambungan bahagian bawah. Okey, sekarang dia bagi ayat susunan songsang dekat atas. Kita kena tukar kepada ayat susunan biasa. Kita tengok satu-satu. Turut menyediakan pihak sekolah meja yang dilengkapi tapak permainan catur. Okey, jadi kita boleh ambil pihak sekolah, kita letak pihak sekolah kat depan. Pihak sekolah turut menyediakan meja. Turut menyediakan meja yang dilengkapi tapak permainan catur. Menyediakan meja yang dilengkapi tapak permainan catur. Okey. Lepas tu tengok yang kedua pula. Akan mengambil buah catur murid yang ingin bermain catur daripada rak yang disediakan. Murid yang ingin bermain catur akan mengambil, kan? Murid yang ingin bermain catur akan mengambil buah catur daripada rak yang disediakan. Okey. Murid yang ingin bermain catur, murid yang ingin bermain catur akan mengambil buah catur. Tengok satu-satu ayat dia, ya. Buah catur daripada rak yang disediakan. Okey, nota. Okay, kita tengok yang ni pula. Akan menyimpan buah catur itu kembali selepas selesai bermain mereka. Okey. Jadi, macam ni kita nak ambil. Mereka akan menyimpan buah catur itu kembali selepas selesai bermain. Okey.
mereka akan menyimpan buah catur itu kembali selepas selesai bermain. Okey, dan yang terakhir, sedar bahawa kemudahan itu adalah untuk semua warga sekolah mereka. Okey, jadi kita ambil mereka jugalah. Mereka sedar bahawa kemudahan itu adalah untuk semua warga sekolah. Jadi kita ambil yang itulah. Mereka sedar bahawa kemudahan itu adalah untuk semua warga sekolah. Okey, jadi selesai sudah. Okey, jadi cikgu harap ini dapat membantu awak.